Okey, ditimpa musibah pada umur 45 tahun, katakan meninggal dunia. Jika polisi tak kabul, okey, wang pampasan sebanyak RM500,000 tadi akan diberikan kepada family. Family melalui hibah. Okey. Jika insurans ada dua. Yang pertama ialah waris faraid akan menerima sebanyak RM24,000. Ya, ini ialah jumlah caruman ketika dia meninggal dunia pada umur 45. So, balance RM500,000 tolak dengan 24 dia tadi, ada balance RM476,000. Dan ini akan diserahkan kepada baitul mal. Okey, itu beza takaful dengan insurans.